Hello, Ayriana. Alamak, muka dia. Dia cari apa tu? Hello, baby, baby. Hello, sayang, sayang. Hey, tengok mana? Tengok mana? Dia cari kat mana? Mana? Mata tengok mana? Pandainya dia cari apa? Hello sayang. Mana Lala tengok? Mouth dia. Oh, I see. Nangis. Nak susu lagi. Okay, kita minum susu.